Oke, sudah bersama Jackie, bersama di hotel apa? Cameron Prima. Oke, Prima. Di sini nengok cuma di mana? Ajung ni hotel boleh kan? Hai. Wangis. Kita kat mana ni, Jackie? Ha? Kita kat mana ni? Kat Dallas. Kita kat Cameron Highland. Ada dua mana? Ada semua ada. Dia kalau kita apa tiba ni, dia alhamdulillah rumah Jackie, Dewi Ben Kau. Tuh, ha?